Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Safuddin bin Rahim. Positif COVID. Kena positif COVID pada 31/5. Dan saya bersama beberapa orang di quarantine di PKRC kapal laut. Cuma yang saya ni, kes saya ni special sikit. Sampai sana saya terpaksa digegahkan di Kenata di buat hospital Tupak sebab saya mengalami batuk-batuk yang berpanjang. Ditakuti paru-paru diseret oleh virus COVID tu. Sapalah ama sampai hari ni hari ke-4 hari ke-5 alhamdulillah batuk saya alami selama ni alhamdulillah. Sudah rasa ada perubahan amat tak ada. Perubahan amat tak ada. Alhamdulillah sangat. Sebelum ni kalau nak kecek kau orang tu jadi sepuk. Jadi mana tu batuk. Tapi alhamdulillah lepas hama ni rasa dada pun lapar, bau ulawah dan sebagainya. Mudah alhamdulillah. Jadi saya syukur kepada masyarakat sana yang di luar sana amat baik untuk guna EM drink ni. Amat sangat. Amat disarankan untuk menggunakan untuk ikhtiar minum air ni. InsyaAllah mujarab.